Pakcik Kebun ya. Okey, hari ni Pakcik Kebun nak sharekan maintenance pokok kucai. Okey, pokok kucai. Okey, pokok kucai ni kan, kan seperti video Pakcik Kebun sebelum ni, Pakcik Kebun dah tunjukkan macam mana nak tanam pokok kucai ni kan, supaya besar-besar, gemuk-gemuk macam ni. Okey, so daripada situ Pakcik Kebun nak tunjukkan kita kena juga maintain pokok ni. Maksudnya kalau kita tak maintain, nanti pokok ni akan sakit, akan kurang membiak. Okey. So boleh tengok sini. Okey. Untuk maintain pokok ni sangat mudah. Okey. Buang dulu daun-daun yang lama ni. Okey. First kita kena selalu trim. Once dia dah mula panjang ni, kita kena trim. Guna tak guna, kita kena trim. Sebab apa? Sebab kita nak suruh dia galakkan lagi, dia keluar daun baru. Macam tu. So kita memang kena trim pokok kucai ni. Macam tu je lah maintenance dia paling penting sekali, supaya dia akan terus keluarkan daun. Sebab dia kalau tak keluarkan daun, dia dah tak tahu nak buat apa. Macam tu lah lebih kurang. Okay. So tengok sini, ada lagi anak-anak lain yang mula tumbuh. Ni tepi ni pun ada lagi anak yang mula tumbuh. So yang kecil-kecil ni tak apa, kita boleh biarkan, sebabnya dia memang perlukan daun dia. Tapi kalau dah besar macam ni, kita memang kena trim. Okay. So untuk trim dia, Pakcik Kebun selalu ambil daun dia. Jangan ambil bawah sangat, ambil atas sikit. Macam tu je. Nanti dia akan keluar yang baru lagi. Okay. Kita akan potong macam tu. So ni ambil lah guna buat apa, buat masak kan. Nak buat cucu ke, nak buat apa lagi, masakan. Selalunya telur dadah pun letak juga kan. Sedap juga. So ini satu lagi. Okey. Dan juga ini. Okey. So kita akan trim dan kita akan biarkan dia macam ni. So jangan risau, sebab nanti dia akan keluar balik daun baru nanti. So daun baru tu lebih sihat, lebih galak. Macam tu lah maintain dia. Kita kena ambil, memang hasil dia untuk diambil. Tapi tak apalah kalau berlebihan tu, bolehlah bagi jiran sikit kan. Ambil bagi jiran sikit. Kita pun dapat berkongsi rezeki. Kita dapat rezeki lebih, kita kongsikan rezeki tu. So tengok sini, anak-anak dia pun dah mula naik, dah mula banyak naik ni. Ini anak-anak ni kita just tabur je dia punya biji benih tu yang beli kat kedai. Tabur je. Jangan risau, dia akan naik. So kita biar je lah dia naik tu. Cuma tanah ni kadang-kadang kena gemburkan juga. Okey. Sebabnya Pakcik faham. Sebab kita tengok banyak sangat anak-anak kecil, kita takut kalau kita guna sudik dia akan rosakkan. So guna je batang besi macam ni. Okey, batang besi ni tak tarik. Nampak? Buat perlahan-lahan. So kalau nampak ada anak-anak dia tu, slow sikit. Nampak? Ni ada anak. Okey. Macam ni ada anak dia ni. Okey, biarkan. So yang mana yang tak ada tu, tolak je. Sebab dia kena gembur juga tanah ni. Jangan tak gembur langsung. Sebab kita tak nak rosakkan dia, bersama kita gembur macam ni. Ambil dalam-dalam sikit supaya oksigen tu masuk kat dalam. Okey, korek dalam-dalam sikit. Korek dalam-dalam sikit supaya oksigen tu masuk ke dalam. Kalau tak nanti sebab tanaman dalam pasu ni, dia tanah dia cepat padat kalau lama-lama sangat kita tak maintain kan. So kena guna batang besi macam ni, korek dalam biar udara tu masuk dalam. Macam tu. Nampak? Senang je. Korek biar masuk dalam. Okey. So dia tengok dah tergembur-gembur kan. So ini akan menggalakkan lagi dia tumbuh dengan sihat. Dan baja juga jangan lupakan, gunalah baja sayuran. Baja sayuran banyak yang jenis bulat-bulat tu. Yang bulat-bulat tu yang untuk sayuran. Nanti Pakcik Kebun tunjukkan contoh dia.
Okey, ni dia contoh baja-baja sayuran tu. Okey. So boleh tengok sini. Nampak? Baja-baja sayuran ni. Yang ni dia jenis slow release tau. Slow release. Jadi tak perlulah nak letak banyak-banyak, cukuplah sesudu macam ni. Okey. So kita akan tabur je secara tabur je. Okey. So untuk kalau pasu besar tu tambah lebih sikit. 2-3 biji. Yang slow release ni baja ni bagus. Sebab apa? Sebab dia orang kata dia tidak terus, maksudnya kalau kita siram air, tak adalah dia ikut air tu keluar terus, tak. Maksudnya kena air dia release sikit. Maksudnya baja ni bagilah dalam seminggu sekali. Seminggu sekali. Pakcik Kebun selalu buat seminggu sekali je. Lagi satu, setiap kali kita harvest kan, kita dah harvest kan, bila kita harvest, bagi baja. Sebab apa? Sebab kita dah kita dah ambil dia punya daun tu. Jadi dia perlukan jugalah orang kata rawatan lah panggil, supaya nak produce balik daun-daun baru kan. So dia perlukan juga nutrien-nutrien yang lebih cepat. So sebab itulah kita akan terus letak baja. Kita harvest banyak, kita letak baja. Tapi jangan letak banyak sangat, takut nanti dia mabuk baja pula. Letak sekadarnya lah, sekadarnya seperti selalu kita letak. Okey. So hari ni Pakcik Kebun dapat 3 tangkai yang kucai. Okey. So yang ni jangan risau, dia akan keluar daun lagi. Pakcik Kebun dah biasa dah potong-potong macam ni. Memang dia akan keluar daun balik dalam, mungkin kita boleh tengok hasil dalam seminggu. Okey, dalam seminggu dah keluar balik daun. So yang penting siram selalu. Okey, siram je selalu. Siram selalu. Sebab apa? Sebab dia pokok tak ada benda lain dah, dia perlu air je. Siram je selalu. Kita siram je. Sebabnya daun kucai ni dia nak air. Memang setiap hari dia nak air. Dia tak macam tumbuhan lain. Yang lain kan macam herba-herba ni, herba-herba yang batang lembut, batang berair ni, dia memang setengahnya yang jenis-jenis manja ni dia kena siram pada bawah kan, macam video Pakcik Kebun sebelum ni. So untuk kucai ni risau siram je atas, tak ada masalah. Dia lagi suka. Untuk kucai ni boleh siram atas. Okey. Yang seperti yang Pakcik Kebun tunjuk sebelum ni, sebelum ni ada setengah-setengah pokok herba tu memang kena siram daripada bawah, tak boleh daripada atas. So untuk kucai no problem, siram je daripada atas. Ni memang suka siraman. So boleh tengoklah dulu. Nanti bila dah start tumbuh balik semua ni, Pakcik Kebun akan tunjukkan balik dia punya progress dia. So anda boleh tengoklah. Okay, so tak adalah nanti bila buat kat rumah rasa macam pelik, janggal, rasa macam betul ke macam ni. Tak apa, rujuk je video Pakcik Kebun ni. Jangan risau, ilmu kita kongsi. So jangan lupa share dan subscribe video ni, dan sharekan dengan ramai-ramai orang. Biar semua orang tahu. Okay? Biar semua orang berjaya. Ilmu ni dia kena kembangkan. Dia tak boleh simpan seorang-seorang. Kena kembangkan, kena bagi tahu orang lain. Biar semua orang berjaya. Okay? So boleh tengok. Inilah hasilnya, tengok ni. Baja tadi bila kena air pun dia tak larut terus. Dia macam tu je. So maksudnya air kena dia bagi sikit. Itulah dia kebaikannya baja slow release ni. So tengok sini. Okey. So selamat mencuba ya.